Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, Adi Kelantan nak share mengenai result LMA kereta dia setelah buat. LMA buat balancing kuda dah. Ni kita duduk tengah teh highway. Okey, baik. Contoh, dia biasa kalau LMA lari, kita naik slow, dia lari. Bila kita tekan minyak drop tu, dia lari juga. Okey, lah ni kita naik kereta 100. Okey, kita drop. Drop ke rapat ni, minyak. Rapat, laju eh, kau tinggi. Drop ni, ke minyak rapat, tengok steering. Saya tak pergi steering. Saya tak pergi. Kereta boleh pergi steering. Tanpa pergi steering ni. Dah ni saya pergi. Jadi dia ni saya nak royaknya elemen kereta ni saya buat comel. Tak ada lagi dah. Elemen ni lah, tak ada lagi. Belasi pun tak kereta dah. Okay, baik. Raja-raja.